Ni Kaliman confirm strike padu-padu ni. Dia lepaskan banyak hari ni. Ah, sini, sini, sini port baik. Mama, aku buat apa? Dia mancing ke? Tapi tak ada batang mancing pun. Itulah. Bang, buat apa bang? Mancing bang? Pakai joran bang, pakai joran. Mancing tak pakai joran? Kolam dah mahal-mahal. Lain kali pakai barang bantuan. Tengok macam kita orang punya ni bang. Aha, tak apalah. Saya dah terbiasa tak pakai joran. Bayar kolam dah mahal-mahal. Takkan mancing macam tu. Wih, tak boleh jadi Man. Baik kita pindah tempat Man. Lagi kita gumpau sekali. Ikut dia. Loncong. Aduh, ikan tak nak buka mulut lah Man. Tak lepas ikan dong ni. Engkau ni tekong tapi cari pot tak baik. Cakap banyak. Jap. Ni mamak tadi ni. Tuah. Saya lagi nak kita kumpau, dia lagi tak pakai batang mancing. Ke tangan dia kan. Lagi kumpau. Kumpau, bau, bau, bau. Kumpau berdarah ni. Jom saya dia lagi. Tuah. Jom, jom, jom. Bang. Bang, macam saya okey? Tak adalah bang, ikan tak buka mulut. Hari ni kita menguntungkan kolam baik bang. Kenapa? Bang. Tapi sekurang-kurangnya bang, kita dah usaha dah, bawa mancing mah mahal. Tak lah cabang tu, apa dapat ikan bang? Belanak ya bang? Belanak. Orang mancing. Alhamdulillah, rezeki Allah. Oh no! Ayo bang, bawa balik joran je ke? Gini lah bang, tak kisahlah kita pakai barang apa pun bang. Yang paling penting, kita dah bawa balik ikan bang. Tak apalah bang, modal saya ni je bang. Tradisional punya cara. Tapi alhamdulillah lah. Modal umpan, modal mata kail, modal tadi. Abang tu mesej bantam, tipi, Stella. Bawa balik Stella, bawa balik tipi je bang eh? Bang, mesin tu dah boleh capak parit je lah bang. Tadi bukan main. Eh, tapi kalau abang nak bawa balik saya punya belanak, sambil selayang ni, umpan ni, bolehlah buat goreng-goreng kat rumah. Ataupun pasar batu fahat tu ada bang, kalau abang nak singgah. Ada juga saiz-saiz ni kot. Kalau jadi tak apalah bang. Ke kalau abang nak seko, saya bagi. Tepek banget dia bagi. Malu siap. Kesannya seko dia tadi. Yelah, dia tak pakai joran. Kita pakai joran mahal-mahal, tak dapat. Dia tak pakai joran boleh dapat. Kerapu pula tu. Cuba, lepas ni kita cari dia. Pakai tangan je. Dah, bazir je aku beli mahal-mahal mesin ni. Dah Man, ada masa lagi ni Man. Nampak lah. Dapat balik, dapat bawa balik ikan belanak pun okey lah.